Segala puji bagi Allah SWT yang dengan limpah kurnia dan rahmat telah memberikan kekuatan, kesabaran serta ilham kepada kami untuk menyematkan tugasan bagi kursus ulum Al-Quran yang bertajuk Peranan Al-Quran dalam Pembentukan Identiti Umat Islam. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, ahli keluarga serta para sahabat yang mulia. Al-Quran ialah kitab suci umat Islam yang menjadi rujukan utama dalam semua aspek kehidupan. Ia bukan sahaja petunjuk menuju kebahagiaan dunia dan akhirat, malah membentuk identiti umat Islam sebagai komuniti beriman, berakhlak dan berperadaban. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 2 menegaskan, "Kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya; ia petunjuk bagi orang yang bertakwa." Al-Quran berfungsi menetapkan hukum syariat, menyatukan umat Islam di seluruh dunia dan mendorong pencarian ilmu untuk membina tamadun. Kesimpulannya, Al-Quran bukan sekadar kitab bacaan tetapi asas utama dalam membentuk akidah, syariat, akhlak, perpaduan dan peradaban umat Islam sepanjang zaman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin kongsikan tentang peranan hadis dalam tafsir bi al-maksud khususnya dari aspek memuatkan dan menyokong tafsiran. Dalam tafsir bi al-masur, al-Quran ditafsirkan dengan al-Quran, hadis, pendapat sahabat dan tabiin. Antara sumber yang penting ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana baginda merupakan penerima wahyu dan orang yang paling memahami maksud al-Quran. Hadis berperanan memuatkan tafsiran dengan memberi penjelasan yang tepat terhadap ayat-ayat Al-Quran. Contohnya, hadis menjelaskan maksud ayat tentang solat, haji, zakat dan hukum hakam lain. Dengan itu, ia memastikan tafsiran tidak tersasar dari maksud sebenar. Selain itu, Hadis juga berfungsi menyokong tafsiran yang telah dibuat oleh al-Quran. Misalnya, apabila al-Quran menjelaskan kewajipan solat, hadis datang menyokong dan memperincikan cara pelaksanaannya, iaitu dengan menyatakan uh, rakaat, waktu dan rukun. Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan menerangkan tentang bagaimana hadis memperincikan hukum syariat. Seperti yang kita tahu, Al-Quran menyebut secara umum tetapi tidak memperincikannya. Contohnya, mendirikan solat, puasa, zakat dan haji. Di sinilah pentingnya hadis Rasulullah SAW untuk memperincikan dengan lengkap. Contohnya Al-Quran menyebut mendirikan solat, tetapi melalui hadis kita boleh mengetahui bilangan rakaat, bacaan dan waktunya. Begitu juga dengan zakat, kita boleh. Uh, begitu juga dengan zakat, Al Quran menyebut kewajipan zakat. Manakala dengan melalui dengan hadis kita boleh mengetahui kadar nisbah dan jenis harta yang wajib kita menzakatkan. Kesimpulannya, hadis berperanan untuk melengkapkan Al-Quran supaya hukum syariah dapat diamalkan dan dipahami untuk umat Islam dalam kehidupan seharian. Saya Wan Munirah binti Wan Zakaria, nombor metrik 25111438 akan memberi isi petajuk penyatuan umat. Al-Quran memberikan penekanan besar terhadap penyatuan umat Islam. Dalam surah Al Imran ayat 103 Allah berfirman Berpeganglah kamu semua pada tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai Menurut al tabari tali Allah bermaksud agama Islam dan Al-Quran manakala larangan berpecah adalah amaran agar umat tidak kembali kepada pemusuhan seperti zaman jahiliah Wahbah Az-Zuhaili pula menegaskan bahawa ayat ini menjadi dalil kewajipan syar'i mengekalkan kesatuan umat sementara perpecahan adalah haram. Selain itu, surah Al-Hujurat ayat 9 hingga 10 menekankan bahawa orang beriman itu bersaudara. At-Tabari menjelaskan bahawa ayat ini memberi garis panduan bagaimana perdamaian mesti dilaksanakan antara golongan mukmin yang bertelagah dengan keadilan dan kasih sayang. Wahbah Az-Zuhaili pula menambah bahawa ukhuwah Islamiah ialah ikatan akidah bukan sekadar hubungan darah dan ia menjadi asas kekuatan umat Islam dalam menghadapi cabaran luar. Tambahan pula dalam surah Al-Baqarah ayat 143 Allah menyebut peranan umat Islam sebagai ummatan wasatan iaitu umat pertengahan. Menurut At-Tabari ini bermaksud umat pilihan yang adil saksi daripada manusia di dunia dan akhirat abah Az Zuhaili menjelaskan bahawa konsep umat wasatan membawa makna keseimbangan dan kesederhanaan yang hanya dapat dilaksanakan dengan kesatuan umat Islam. Kesimpulannya, Al-Quran menegaskan bahawa perpaduan adalah asas kekuatan dan adalah umat Islam. Dengan berpegang pada Al-Quran, menjaga ukhuwah Islamiah dan menunaikan peranan sebagai umat wasatan, umat Islam dapat kekal sebagai umat yang kuat, adil dan dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aisyah Maryam binti Muhammad Nur Aslida, nombor matrik 25111433. Saya akan ulaskan tentang sumber ilmu dan tamadun dan tamadun dal, iaitu dalam bab 5 eh dalam bab 5 dalam tajuk peranan al-Quran dalam pembentukan identiti umat Islam. Pada awalnya al-Quran merupakan sumber ilmu pengetahuan yang paling agung dalam Islam. Ia bukan sekadar kitab suci yang menjadi panduan ibadah, namun merupakan asas untuk mendorong manusia untuk terus berfikir, menuntut ilmu dan banyak lagi. Justeru perkataan ulum Al-Quran, para ulama telah menegaskan bahawa Al-Quran diturunkan untuk memberi petunjuk dalam semua aspek kehidupan iaitu akidah, syariah, akhlak, politik, sosial dan ilmu pengetahuan. Okey, pada mulanya, pada mulanya, Al-Quran mendorong pencarian ilmu melalui galakan untuk berfikir dan meneliti ciptaan Allah. Arahan pertama dalam wahyu iaitu Iqra' yang bermaksud bacalah telah menandakan bahawa budaya membaca dan menuntut dan menuntut ilmu merupakan pintu utama untuk mencapai kemajuan. Uh, dalam tradisi ulum Al-Quran, penguasaan terhadap pelbagai disiplin ilmu seperti asbab nuzul, nasi mangsuh, uh, kiraat dan ilmu balaghah diperlukan untuk memahami Al-Quran dengan tepat justeru pengajian ilmu-ilmu eh, pengajian ilmu-ilmu tersebut telah melahirkan generasi ulama yang bukan sahaja mendalami agama tapi juga mengembangkan ilmu pengetahuan dalam pelbagai bidang seperti perubatan, matematik dan banyak lagi. Hal ini juga dapat dilihat daripada kewujudan institusi keilmuan. Seterusnya, Al-Quran membina asas peradaban dalam Islam dengan menetapkan prinsip yang menyentuh um, uh, yang, menye yang menyentuh aspek sosial, uh, politik, ekonomi dan kemasyarakatan. Uh, oleh itu, prinsip ini kemudiannya dikembangkan oleh para pemimpin dan sajana Islam sebagai asas sistem pemerintahan yang adil. Selain itu, peradaban Islam yang dibina berasaskan Al-Quran menekankan keseimbangan antara akal dan wahyu. Contoh ulama yang terdorong oleh semangat Al-Quran untuk menggali ilmu dan membina tamadun yang yang berpengaruh bukan sahaja dalam dunia Islam tapi juga barat uh, ialah Ibn Sina dalam perubatan dan Al-Khawarizmi dalam matematik. Dalam aspek akhlak dan rohani pula, Al-Quran telah membentuk nilai kemanusiaan yang tinggi dan mengajar manusia uh, tentang kasih sayang, uh, tolong-menolong, keadilan dan kesejahteraan uh, dan kesejahteraan nilai sejagat. Okey. Hal demikian telah menjadi asas kepada keharmonian sosial dalam tamadun Islam. Oleh itu, ulum Al-Quran juga berperanan untuk memastikan umat Islam umat Islam memahami tafsir dan maksud-maksud sebenar ayat-ayat Al-Quran agar peradaban yang dibina kekal berdasarkan nilai ketuhanan. Dan akhir sekali, Al-Quran melalui disiplin disiplin ulum Al-Quran telah membuktikan dirinya sebagai sumber ilmu dan pemangkin kepada pembinaan tamadun Islam dan mendorong manusia untuk menuntut ilmu. Serta menguasai pelbagai disiplin dan lain-lain lagi. Oleh itu, tamadun Islam yang lahir ber, yang lahir berasaskan Al-Quran tidak hanya memberi manfaat kepada umat Islam, malah turut menyumbang kepada kemajuan tamadun dunia justru hal demikian perlu terus diperkasakan agar generasi kini dapat menjadikan al-Quran sebagai asas ilmu dan panduan dalam membangunkan peradaban yang unggul pada masa hadapan. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Kesimpulannya, al-Quran adalah asas utama dalam pembinaan identiti umat Islam kerana ia bukan sekadar kitab bacaan tetapi panduan hidup yang lengkap. Identiti Islam terbina melalui akidah yang benar, pengalaman syariat, akhlak mulia, ukhuwah serta dorongan membina ilmu dan tamadun. Firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 9, sesungguhnya al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang lebih lurus. Ayat ini menegaskan bahawa al-Quran membimbing umat ke arah kehidupan yang seimbang dan penuh makna. Sejarah juga membuktikan bahawa apabila Al-Quran dijadikan teras, umat Islam mencapai puncak tamadun. Tetapi apabila ia ditinggalkan, identiti mereka merosot. Kesimpulannya, Al-Quran mesti dihayati dan diamalkan dalam semua aspek kehidupan agar umat Islam terus kekal sebagai khairat ummah yang membawa rahmat kepada seluruh alam.